Definisi sains dan teknologi. Teknologi boleh ditarifkan sebagai aplikasi pengetahuan sains yang boleh memberi manfaat dan penyelesaian terhadap masalah yang dihadapi manusia dalam kehidupan seharian. Sains pula ialah pusat pengumpulan ilmu atau maklumat dan penyesuaiannya. Perkataan sains datang daripada Latin scientia yang bermaksud mendapatkan ilmu atau maklumat. Pada dasarnya, sains bertujuan untuk memahami dunia sekeliling kita. Terdapat tiga komponen utama dalam setiap aktiviti sains, iaitu penghuraian, mencari keseragaman dan pembentukan teori dan hukum. Wawasan negaraku, forensik di Malaysia. Forensik merupakan satu bidang kerjaya yang terdapat di Malaysia. Unit ini membantu pihak berkuasa menyelesaikan isu jenayah yang berlaku di negara ini. Mereka perlu mengenal pasti dan menganalisis bahan bukti yang diperoleh di tempat kejadian sebelum mensabitkan kesalahan jenayah terhadap individu yang terlibat dalam kes tersebut. Wawasan negaraku. Terdapat beberapa jabatan yang terlibat dengan bidang forensik di Malaysia, antaranya Kementerian Kesihatan, Polis Diraja Malaysia serta Jabatan Bomba dan Penyelamat. Antara bidang forensik pula ialah perubatan forensik, sains forensik, radiologi forensik, klinikal forensik dan histologi forensik. Bidang tugas ahli forensik ini berbeza-beza mengikut kepakaran mereka dalam menganalisis bahan bukti yang diperoleh. Wawasan negaraku. Contoh kes yang dikendalikan oleh forensik ialah pembunuhan, kecurian, pembuangan bayi dan pengedaran dadah. Kes ini akan disiasat menggunakan bahan bukti forensik yang ditemui pada badan manusia, objek atau sesuatu yang terhasil di tempat kejadian. Berdasarkan bahan bukti tersebut, unit forensik akan membuat siasatan. Terdapat beberapa peralatan saintifik yang digunakan untuk membantu mendapatkan keputusan analisis yang tepat, seperti peralatan yang digunakan di Jabatan Kimia Malaysia, antaranya ialah pertama, kromatografi gas dengan mass selective detectors. Kedua, genetic analyzer. Melalui pelbagai proses siasatan yang dijalankan, unit forensik dapat mengesan dan mengenal pasti individu yang terbabit dengan kesalahan jenayah. Jabatan forensik di Malaysia memainkan peranan penting dalam usaha membantu pihak berkuasa menangani, menyelesaikan dan mengurangkan kes jenayah. Secara tidak langsung, mereka turut membantu meningkatkan keharmonian dan kestabilan negara agar masyarakat hidup aman dan sejahtera. Nilai: manfaatkan sains dan teknologi untuk kepentingan negara. Nota ringkas berkaitan forensik.
Forensik merupakan satu bidang kerjaya yang terdapat di Malaysia yang memainkan peranan penting dalam usaha membantu pihak berkuasa menangani, menyelesaikan dan mengurangkan kes jenayah. Mereka perlu mengenal pasti dan menganalisis bahan bukti yang diperoleh di tempat kejadian sebelum mensabitkan kesalahan jenayah terhadap individu yang terlibat dalam kes tersebut. Antara kes yang dikendalikan oleh forensik ialah pembunuhan, kecurian, pembuangan bayi dan pengedaran dadah. Dan antara peranan peralatan saintifik yang digunakan di Jabatan Kimia Malaysia bagi membantu mendapatkan keputusan analisis ialah kromatografi gas dengan mass selective detection atau detectors dan genetic analyzer. Melalui pelbagai proses sains yang dijalankan, unit forensik dapat mengesan dan mengenal pasti. Pengesanan produk halal. Kesedaran terhadap keperluan barangan halal semakin mendapat tempat dalam kalangan masyarakat Malaysia. Perkara ini mendorong beberapa tokoh akademik Muslim di Malaysia menghasilkan beberapa alat untuk mengesan status halal sesuatu produk. Antaranya ialah pertama, pengesahan halal rekaan Dr. Muhammad Zalishah Muhammad Hussein. Alat tersebut menggunakan presin dalam telefon pintar. Alat itu akan memaparkan tiga warna berbeza apabila melakukan imbasan pada barkod sijil pengesahan yang dikeluarkan oleh pihak Jabatan Kemajuan Islam Malaysia pada setiap bungkusan produk. Kedua, kit mudah alih chip nano DNA. Kit ini ialah rekaan Profesor Uda Hashim yang mengetahui sekumpulan penyelidik daripada Universiti Malaysia Perlis. Pengesanan DNA ini menggabungkan asid nukleik untuk menganalisis sampel melalui isyarat elektronik dalam chip nano tersebut. Pembaca dapat mengesan status halal produk yang dipilih sama ada dalam makanan, kosmetik, ubat-ubatan dan pakaian. Latihan baca dan pisahkan menjadi suku kata yang betul. Pertama, teknologi. Kedua, makanan. Ketiga, penyelidikan. Keempat, teknik. Kelima, bidang. Keenam, aero angkasa. Ketujuh, menganalisis. Kelapan, unit. Arahan, letakkan imbuhan apitan yang sesuai pada perkataan di bawah. Pertama, hari. Kedua,
tepat, ketiga, ramai, keempat, tolong, kelima, rapat, keenam, capai. Jawikan perkataan di bawah. Pertama, keamanan. Kedua, prestasi. Ketiga, mendatangkan. Keempat, pengawasan. Kelima, kesejahteraan. Keenam, telekomunikasi. Ketujuh, teknologi. Kelapan, aplikasi. Susun perkataan berikut supaya menjadi ayat yang sempurna. Pertama, sains dan teknologi membantu memudahkan segala urusan manusia. Kedua, kemajuan sains dan teknologi lahir daripada hasil pemikiran manusia. Ketiga, para saintis telah berjaya menghasilkan sains dan teknologi untuk dinikmati bersama. Keempat, sains dan teknologi mampu memberi mudarat sekiranya digunakan dengan cara yang salah. Tukarkan ke dalam tulisan jawi. Sekian dulu daripada cikgu. Diharapkan murid-murid telah dapat memahami tajuk Wawasan Negaraku. Sampai jumpa lagi. Cikgu ucapkan selamat belajar.